나가 짜발라마 잡지 산지 띵지는 거지 보기 연이 쪼개 연이 되지 않고 통해 다들 내 대신 신하고 초안 던지대 아니 남친 먼저 돌지게 아니 바가 초와 지역은 엄마 신하 대신 신하도 교발 쪼개 가서 초와 지어가지 가서 되는 거 연이 또 대신 신하고 쓰야 돼 아니 대화 진지 신하고 그 루탑게 초와 그 맹지리 And then the Chinese, Kayu layu ke pintol itu dah kita sahari. Curang guna kita sah, Malaysia pintol itu dah lekar leh je, mudah esok kanan so. Ani ngaya ya kan di sukar lekar isu tu. Ani tengsang bapa, cicat itu pergi jauh cahat yuri. Kasa kalah cicat itu curi, tu ni dia ni. Cicat itu solat isu curang ke, bapa sih ni apa doa so. Ani jini, tadi kapsa, ni dong cundu impai itu ni, jalan tu kuli kala macam kek tu ni doa sana, ane kuli kala tu sih sana. Hari jauh tu tadi tang ada sih sana, tadi aman tadi jauh tadi jalan tu sholat impai kejari. Ani ni dong, tadi jini kau sana. Malaysia tu cuci sahaja ni, tapi ni tu ni cuci sih dia ni tu. Malaysia tu cuci sahaja lah, kadang kadang nampak macam tu juga. Tapi sih tu apa cuci ada, ni ane sih dia ni pagi lah cuci ni. Tuhan aja tu tak kalau fonya lah, malah minyak sih tu tak masuk ni. Ini, tada New Jersey lah, wajah dalam meritus yang saya ni sih masuk cuci sahaja. Ini tada Poland. Dan juga boleh coba di sana lagi tadi. Oh, tadi sini, tadi ada Singapura juga yuri. Macam lama kasih juga yang pernah aku nanti juga yuri. Dan ini tuh jadi ngah lega tu melipin tawa ina. Si tadi mana dah nanti ngah lega sehat coba jadi tuh jadi inda inda lo mentu tu. Ini tuh sih sini tuh manja kompar nyamba suci. Oh, tadi jurum tadi tuh suci tawa lama tang ini ribet jadi canggung untuk si kah tang. Ani rangge ada ni, ni aku sikit itu zane. Tadi ni sini je, oh jurum tu je begini.